Tok Imam Melata. Tok Imam Melata, saya rasa Allahu Akbar. Eh, tengah bismillahirrahmanirrahim. Pum, dia melata. Adilia mana Adilia? Adilia tak ada lah. Dengar kat sini dia pergi syuting. Tak ada angau-angau eh? Tak ada. Angau tak ada. Angau baru rilis. Korang dah dengar belum? Tak apa, tak apa. Hari ni tuan, jangan angau sangat. Puasa dah dekat. Okay. Saya nak dengar cerita Ramadan Rizwan. Okay. Jangan benda yang muka aib. Tak ada. Itu cerita awak sendiri. Okay. Ada 4 soalan lah pasal Ramadan awak. Alright. Boleh? Boleh? Boleh. Okay. Favorite. Kalau waktu buka puasa, apa benda yang paling tak boleh tak ada atas meja ketika berbuka puasa? 3 hari dalam seminggu tu mesti ada. Okay, saya boleh katakan everyday ada benda ni. Popiah basah. Saya favorite kalau macam kuih-kuih, popiah basah. Popiah goreng saya kurang sikit. Tapi siapa yang nak pikir hati saya tu, tolong buat popiah basah. Tengok okey ke tak okey. Ha, macam tu. Saya pernah sehari tu macam popiah basah tinggal dua. Tiba-tiba saya nak datang makan, habis. Saya kata tak apa, saya nak solat jap, nanti saya makan. Sebab saya buka makan benda-benda lain dulu, popiah basah tu saya tinggal. Tapi bila saya dah habis solat, saya nak tengok popiah basah tu dah habis, saya macam kecewa. Satu hari tu saya tak ada mood. Macam tu, sebab dia favourite saya. Okay, so untuk bulan Ramadan juga, biasanya artis-artis, selebriti, penyanyi, terutama macam awak ni, setiasa ada jemputan untuk menyanyi. Betul. Dalam hari untuk buat persembahan kan. Yeah. Murah rezeki biasa bulan puasa kan. InsyaAllah, Alhamdulillah. Kalau lah awak boleh lah kan, tak ada kerja apa semua, untuk tarawih sebenarnya, awak biasanya buat 8 ke awak buat penuh? Okay, dia depends on masjid dalam kampung saya ataupun dekat kawasan rumah saya. Ada yang buat 8, ada yang buat penuh. Tapi macam tahun lepas, dalam masjid saya buat 8 je. Jadi saya ikut imam. Kalau imam tu buat penuh, saya buat penuh. Okay, masjid tempat tu sendiri yang ya, betul. Betul. Penuh, kan? Jadi saya akan buat ikut masjid, ikut imam. Tapi kalau sekiranya saya macam tak larat ataupun saya tak boleh nak pergi ke masjid ke kan, saya tak pergi solat tarawih, dan saya akan, kalau saya larat-larat sikit, saya akan pergi buat 8 saja. Seterusnya, biasanya kalau pergi bazar Ramadan, okay, kan selalu biasa mesti pergilah, mesti turun, suka tak suka mesti turun. Betul kan? Betul. Okey, berapa ringgit paling sikit awak belanja di bazar Ramadan? Dan berapa paling banyak awak pernah belanja? Okey, paling sikit saya beli popiah basah je RM3. Okey. Okey, paling banyak saya pernah habiskan waktu tu sebab saya bawa adik-beradik saya bawa ramai kawan-kawan saya, dan saya pernah habiskan paling banyak pun dalam RM60. Wow. RM60. Ha. Saya beli makan ni, air ni, apa semua, sebab ada budak nak ni, betul lah. Dia nak mercun, tapi paling banyak habis kat mercun lah. Tapi semua habis lah kan? Habis. Makan-makan tu tak ada membazir. Sebab saya adik-beradik 7 orang, ramai. Jadi diorang boleh ambil and makan. Last one. Okay. Kali terakhir awak puasa yang yuk? Kali terakhir puasa yang yuk Ini bukan sebab demam ke sakit. Okay. Ini memang betul-betul lah. Ketua-tua, alamak, tiba-tiba aku rasa nampak sirap tu sedap je kan. Kali terakhir awak puasa yang yuk pagi-pagi buka periuk? Tak ada waktu pagi, tapi waktu balik sekolah. Saya singgah mamak. Kawan-kawan saya lah. Bukan saya, tapi waktu tu saya sekolah tingkatan 1 macam tu. Lepas tu saya rasa macam, push. Tapi 2 hari saya buat macam tu. Saya dapat Allahu Akbar, berdosa betul kan. Balik rumah buat buka penat kan, padahal dia makan nasi. Berbuka sama-sama. Buka sama-sama pula. Kalau atuk saya tahu, confirm atuk saya marah. Mak saya pun mesti marah punya. Sebab kalau orang tak puasa, tak boleh buka sekali. Betul, saya macam tu. Yeah. Tuan, satu cerita lah Tuan. Alright. Cerita Ramadan Rizwan yang mungkin Tuan boleh kongsi, mungkin orang tak tahu. Okay. Sedih ke, menarik ke, kelakar ke, yang boleh kongsi bersama dengan kita lain. Okay, saya untuk Ramadan sedih, saya rasa hari raya yang sedih. Ramadan ni saya rasa tak ada lagi pengalaman sedih saya. Tapi pengalaman yang seronok bagi saya, saya pernah pergi tarawih ramai-ramai dengan kawan saya waktu tu. Lepas tu kawan saya, dia kata, "Weh, Wan, lepas tu kat kampung jom kita buat meriam belakang masjid." Orang solat tarawih, saya belakang meriam tu, Tok Imam Melata. Tok Imam Melata, saya rasa Allahu Akbar. Tengah bismillahirrahmanirrahim. Pum, dia melata. Dia tetap stop je, lepas tu dia macam, "Oh, macam tu kan." Lepas tu saya macam, "Uish, bahaya kan, kena berdosa, ubah berdosa sangat." Satu lepas tu lepas tu kita orang kena marah dengan orang dekat dalam masjid tu. Dia kata, "Ubahlah meriam tu, orang nak kacau, orang nak semayang macam kacau." Lagi satu kan, kawan saya macam prank, kawan saya bergurau, diorang bergurau depan mata saya ni. Pengalaman yang saya rasa macam bila saya teringat seronok. Ada budak, dia pakai baju Melayu baru yang mak dia belikan untuk raya. Dia macam seronok lah pergi masjid kan, macam nak tunjuk baju Melayu baru. Lepas tu mercun mancis yang kecil tu, kawan saya bakar, baling dalam poket dia, meletup berlubang.
bila dah berlubang, saya macam, oi, baju Melayu baru tu. Ha, dia hanya macam sekurang, itulah pengalaman yang menarik bagi saya. Dalam setahun, sebulan saja bulan Ramadan di dalam tahun kita, dalam hidup kita dalam setahun ni ada sebulan je bulan yang paling mulia. Sekiranya korang busy kerja, saya harap korang jangan busykan kerja sangat, sebab bulan ni bulan yang paling bermakna untuk kita. Untuk kita buat amal, buat kebaikan, puasa penuh. Sebab azan buka puasa ke? Tengok dia macam tengah menyanyi. Tapi saya rasa, kat mana tadi saya cakap? Lupa. Ramadan setahun sekali. Okey, disebabkan Ramadan setahun sekali, kita kena buat kebaikan daripada bulan yang mulia ni. Sebab dalam dalam hidup kita setahun sekali je bulan paling mulia ni. Buatlah kebaikan, buatlah orang kata bersedekah ke, amal buat banyak, solat, solat terawih. Sebab hari ni hari yang paling mulia. Sekiranya korang dapat buat benda tu, korang memang power. Saya amat, darjat korang sangat tinggi. Saya amat menghargai apa yang korang buat macam tu. Bukan untuk saya, tapi untuk diri korang sendiri. Jadi yang mana busykan kerja tu, setiap bulan lain boleh, tapi bulan puasa cuba jangan busykan kerja. Selamat berpuasa.